Assalamualaikum, salam sejahtera. Kita bersiaran kembali secara langsung di dalam program Borak Sekejap. Dan istimewa pada minggu ini bersempena dengan bulan kemerdekaan, kami membawakan seorang tokoh yang berkaliber, cucu cicit kepada pahlawan besar di negeri Pahang, iaitu Tuan Haji Muhammad Al-Hamadi bin Haji Abu Bakar. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selesa ya saya panggil Tuan Haji? Boleh, insyaAllah. Kutlah ada gelaran-gelaran pahlawan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terima kasih Tuan Haji sebab meluangkan masa bersama kami di studio kami pada hari ini, Borak Sekejap. Okey, sebelum kita nak borak lebih dalam, lebih menjauh. Boleh tak Tuan Haji perkenalkan diri Tuan Haji dan sebenarnya Tuan Haji ni siapa dengan Mak Kilau dan juga Tok Gajah ni? Okey, silakan Tuan Haji. Terima kasih. Sebelum itu, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak media Pahang. Saya ialah seperti yang disebut, Muhammad Al-Hamadi bin Abu Bakar. Mak saya bernama Jaleha binti Muhammad. Jaleha binti Muhammad itu ialah anak Mak Kilau. Dan saya ialah cucu Mak Kilau. Daripada susu galuk, isterinya yang terakhir. Daripada Pekan, tetapi dibawa menetap di Batu Lima, Paya Besar, Kuantan, Pahang. Dan Mak Kilau ni meninggal di rumah mak saya pada 16 Ogos 1970. Jadi saya diberi amanah lah oleh keluarga saya, terutamanya daripada ayah saya, supaya meneruskan perjuangan Mak Kilau dalam seni persilatannya, yang mana saya sekarang menjadi yang dipertua Persatuan Seni Silat Tapak Setia Suci, warisan Mak Kilau. Alhamdulillah, semuanya ialah takdir diatur oleh Allah. Saya yang memegang keris Mak Kilau. Jadi bolehlah sedikit untuk kita berkongsi tentang peribadi Aki Kilau ni, kerana saya sempat bersama dengan beliau. InsyaAllah. Sebagai cucu lah kiranya, ketika tu berusia berapa tahun? Saya arwah Aki meninggal pada 1970. Saya masa tu berumur hampir 5 tahun. Sebagai cucu, bagaimana pandangan Tuan Haji terhadap Mak Kilau ni daripada seorang cucu yang orang lain tak tahu? Yang orang kat luar ni tengok Mak Kilau ni pahlawan yang hebat. Ya, ya. Tapi sebagai cucu tu macam mana di rumahnya bersama keluarganya tu macam mana Tuan Haji? Sepanjang saya, ya, masa tu saya kecil lagi, tapi ingat tak ingat lah. Tidak ada sangat perbezaan yang ketara seperti kasih seorang aki atuk kepada cucunya. Cuma boleh kita katakan arwah Aki Kilau ni seorang yang pendiam. Pendiam, kurang berbicara, banyak beramal ibadat. Kehidupannya masa itu, ialah mungkin masa itu dia dah berumur. Masa itu dia dah berumur 103 tahun. Jadi kehidupannya banyak kepada berzikir dan juga berkebun. Mak Kilau masa dia duduk di Batu Lima ni, dia suka berkebun tanam pisang dan juga tanam sirih. Jadi kita orang kampung masa tu pun tak tahu yang bahawa dia ni ialah Mak Kilau. Orang kampung memanggil dia masa tu ialah Mak Siang. Sebab nama dia sebenarnya ialah Muhammad. Jadi orang Melayu ni kalau nama Muhammad ni biasalah akan diberi gelaran sedikit. Kalau Mak Kedai dipanggil Muhammad tu, berkedai dia panggil Mak Kedai. Jadi Pok Mak yang dikenali ketika itu, kerana kadang-kadang bila dia bercakap ada terkeluar logat telo siam. Jadi dia lebih dikenali bila tanya Pok Mat mana? Pok Mat Siam. Itulah lebih kurang. Dan masa di Batu Lima Paya Besar, dia juga bekerja sebagai mengambil upah menurih getah. Pada ketika itulah. Pada ketika itu. Kerja-kerja kampung. Jadi macam mana sebenarnya, macam tadi Tuan Haji cakap, tak tahu, tak ada siapa tahu di Mak Kilau. Jadi macam mana tercetusnya bangkitnya nama Mak Kilau tu? Dia begini sebenarnya. Tanah Mak Kilau ni bersebelahan dengan Universiti Islam Pahang sekarang. Kalau dulunya ialah pusat latihan pertanian. Fungsi pusat latihan pertanian ni ialah membawa pemuda-pemuda dalam negeri Pahang setiap daerah untuk mempelajari cara bercocok tanam.
Jadi apabila fungsinya mengadakan kursus 8 bulan, 9 bulan. Apabila peserta kursus ni bermain petang-petang dekat dengan kebun dia tu, maka dia akan bertanya daripada mana. Jadi ada 2-3 orang tu akan beritahu daripada Jerantut. Dan dia akan tanya duduk di mana. Bila duduk di Pulau Tawar, dia mula akan rasa kerinduannya untuk balik ke kampungnya Pulau Tawar, Jerantut. Jadi dia pun mula kirim salam pada Umar. Umar tu anaknya. Anaknya yang dengan isteri yang pertama. Akhirnya salam beliau tu disampaikan oleh pemuda tersebut ke kampung di Pulau Tawar. Maka orang Pulau Tawar, anak dan cucu di sana merasakan yang bersalam tu ialah ayahnya. Jadi mereka pun datang ke Kuantan dan mula menyiasat. Dan akhirnya arwah Haki Kilau ni ingin muncul semula kerana dia bimbang anak-anaknya berkahwin sesama sendiri. Kerana Mak Kilau ni di Pahang saja ada 3 isteri dan menggunakan nama yang berlainan. Contoh, isteri dia yang di Rompin, masa dia duduk di Rompin, dia berkahwin dan menggunakan nama Mak Dahan. Berkahwin dengan Tok Wan saya menggunakan nama Mak Siang. Jadi sebab yang paling besar sekali mengapa Mak Kilau ingin muncul kerana dia bimbang anaknya berkahwin sesama sendiri. Itulah jadinya tercetus kenapa Mak Kilau tu mengaku bahawa dia adalah Mak Kilau. Kita tahu Mak Kilau ni orangnya tinggi ilmu. Ilmu persilatannya, ilmu agamanya. Jadi mungkin cikgu boleh cerita detail. Tadi cikgu kata, Tuan Haji kata ada ditinggalkan apa ilmu persilatan dan juga ilmu agama pun saya difahamkan bahawa Mak Kilau ni tinggi ilmu agamanya. Dia begini sebenarnya. Semasa Mak Kilau berkahwin dengan Tok Wan saya, Hajrah binti Hajrah binti Bakar, dia bawa Hajrah isterinya pindah duduk di Kuantan. Dan di Kuantan, di Batu Lima itulah, Mak Kilau banyak menghapuskan perkara-perkara khurafat. Kerana ketika itu di Batu Lima, paya besar tu paya. Jadi di sana selalu ada permainan-permainan memuja. Kalau orang Pahang ni panggil materi. Macam contoh di Terengganu tu lah, yang main ulik, main yang dia ulik. Kalau Pahang ni terkenal dengan Wali Nong Sari. Itu semua ialah lagu-lagu yang memuja. Memuja-muja jin. Jadi apabila Mak Kilau duduk di Batu Lima Paya Besar ni, geng-geng yang selalu memuja main teri ni, bila dia panggil, dia buat ritual tersebut, tak jadi. Tak mari. Dia punya tu tak mari. Jadi mereka ni pun heran. Kenapa macam tu? Okey, bila-bila mereka siasat, rupanya Pok Mat ni yang menahan supaya benda tu jangan mari. Jadi akhirnya Mak Kilau pun, mereka pun berjumpa dengan Mak Kilau, maka Mak Kilau pun beri nasihat. Supaya perkara-perkara khurafat ni jangan dibuat di dalam masyarakat. Dan Mak Kilau juga mengaji dan mengajar bersilat. Tetapi masa itu, orang kampung tak tahu bahawa dia ialah Mak Kilau. Orang kampung tetap memanggil dia sebagai Pok Mat. Mat mana? Mat Siam. Pok Mat Siam. Jadi di antara kelebihan yang Allah bagi pada arwah Haki Kilau ni ialah dia dapat menguruskan masyarakat dari segi membenteras perkara-perkara khurafat. Dalam masa yang sama, beliau juga dapat membantu masyarakat dari segi sosial yang lain. Contohnya, pernah satu ketika di situ berlaku gangguan harimau. Kalau di Batu Lima Paya Besar ni sekarang dekat KKTM tu, ya, kebun getah tu. Pernah ada gangguan harimau dan Mak Kilau mengatasi lah gangguan tersebut dengan cara dia. Itu di antara kelebihan-kelebihan yang orang nampak bahawa Mak Siam ni bukan sebarangan orang. Rupanya akhirnya beliau muncul dan mengaku bahawa dia ialah Mak Kilau. Dari segi perubatan Islam pun saya difaham. Ya, Mak Kilau juga mengubat orang. Menggunakan ayat-ayat Al-Quran untuk perubatan dalam masyarakat ketika itu. Dan okey, kita saya terlintas tentang tadi Tuan Haji ada cakap bila ahli keluarga di Jerantut tahu bahawa yang mengirim salam itu adalah Mak Kilau. Ya.
Seterusnya tu bagaimana prosesnya? Sebab saya difahamkan bahawa mereka ni ada sumpah pahlawan ya, yang tidak boleh mendedahkan diri itu. Mungkin Cik Tuan Haji boleh kongsikan secara inilah Mereka ni memang ada sumpah lah, sumpah pahlawan Pahang ketika di awal tahun 1900 lah. Apabila mereka merasakan bahawa perjuangan mereka ni dah perlu berakhir kerana tidak ada lagi mendapat sokongan, akhirnya mereka tinggal bertujuh saja, berundur daripada Pahang ke Terengganu, Terengganu ke Kelantan dan akhirnya ke Pataning. Bila mereka tinggal bertujuh, mereka telah bersumpah di hutan lebih ulu negeri Kelantan bahawa mereka ni tidak akan muncul lagi, dan mereka merekakan satu babak ataupun membuat satu helah seolah-olah mereka ni mati. Jadi dengan babak tersebut, rekaan babak tersebut, maka mereka ni terlepas daripada buruan Inggeris. Kita kena ingat, di sini saya nak sebut ya, Inggeris memburu Mak Kelang ni seramai 600 orang tentera daripada Kuala Lipis yang diketuai oleh Hugh Clifford. Memburu mereka ni bermula daripada membakar kampung Budu sehingga 300 orang mati. Dibunuhnya pejuang-pejuang kita ni di kampung Budu. Selepas itu dikejar lagi Mak Kelau, Bahaman Tok Gajah ni sampai ke Terengganu. Daripada Terengganu mereka kejar sampai ke Kelantan dan sampailah ke Siam. Jadi apabila proses nak menghapuskan pahlawan-pahlawan Pahang ni begitu giat dilakukan oleh Hugh Clifford, pengaruh Mak Kelau, Bahaman Tok Gajah ni makin berkurangan. Jadi di situlah mereka perlu membuat satu sumpah supaya menghilangkan diri. Dan pada ujung di tahun 1927, saya ingat awal lagi, 1920-an, barulah Mak Kelau ni balik semula ke negeri Pahang, duduk sekejap di Ulu Ceka, lepas tu duduk di Rompin, berkahwin, dapat 5 orang anak, dan duduk di Pekan, berkahwin dengan Tok Wan saya, tapi dia bawa pindah, duduk ke Batu Lima, Paya Besar. Di Batu Lima, Paya Besar tu lah Mak Kelau meninggal. Cuma dia beri wasiat, kebumikan dia di Pulau Tawar Jerantut, di sebelah kubur maknya. Itu wasiatnya sebelum dia meninggal. Baiklah, sama ada kita nak tahu sama ada sumpah itu yang pengarah yang menyebabkan tu, kita tunggu selepas ini. Kita berhenti berehat seketika dan terus bersama Borak sekejap. Di Pahang, kita biasa dengar Mak Kelau kan? Tapi kalau disebut nama Abdul Rahman Tunku Imam Noh, anda tahu siapa? Abdul Rahman bin Tunku Imam Noh, lebih dikenali sebagai Datuk Bahaman, ialah orang besar yang menentang penjajah British di Semantan, kawasannya di negeri Pahang. Datuk Bahaman ialah anak kepada Tuanku Imam Noh dan Rokiah Abdul Rahman, anak perempuan Tok Setia Perkasa Semantan. Beliau seorang yang pandai bersilat dan mempunyai ilmu kebal, dan kelebihan ini telah menyebabkan Datuk Bahaman digelar Semantahan oleh penduduk di sekitar kawasan itu, sehingga sungai yang tidak bernama ketika itu pun diberi nama Sungai Semantahan, yang mana seterusnya menjadi tempat persinggahan British. Datuk Bahaman merupakan antara pembesar awal yang memulakan pemberontakan. Ini dilakukan sebagai usaha terakhir untuk menghalau penjajah Inggeris dari bumi Semantan khasnya dan bumi Pahang amnya. Datuk Bahaman hanyalah salah seorang sahaja daripada ramai lagi pejuang-pejuang nasional Tanah Melayu yang memimpin rakyat tempatan untuk menentang kerakusan penjajah, mengaut hasil mahsul bumi Melayu untuk kepentingan mereka. Celik sejarah, rakyat bersatu. Baiklah, kembali bersama Borak sekejap. Dan kita nak sambung perbincangan kita tadi, adakah sumpah tujuh pahlawan itu yang mengakhiri hayatnya Mak Kelau? Tuan Haji, silakan. Okey, apabila mereka ingin menamatkan perjuangan mereka, maka berlakulah satu sumpah tujuh orang pendekar ni di hutan lebih ulu negeri Kelantan.
sambil pegang Al-Quran, mereka bersumpah bertujuh bahawa takkan muncul lagi kecuali jika ada perkara-perkara yang berkaitan dengan perjuangan. Bunyi sumpah tersebut ialah siapa yang muncul semula atau siapa yang mengisytiharkan diri tanpa kebenaran atau tanpa sebab-sebab yang betul, maka kalau dia hidup pun tak selamat, kalau selamat pun tak hidup. Itu di antara sumpah pendekar Pahang. Saya ulanglah. Kalau mungkin sumpah tersebut, memungkiri sumpah tersebut, maka kalau hidup pun tak selamat, kalau selamat pun tak hidup. Inilah sumpah yang dipegang oleh Mak Kilau Bahaman Tok Gajah. Jadi, sumpah ini dikaitkan pada tahun 1970 ketika Mak Kilau muncul. Maka bila dia muncul, dia mungkin dah nak mengakhiri kehidupannya. Sebab masa dia nak muncul tu, Akik Kilau ni pesan pada ayah saya, suruh pergi jumpa dengan Datuk Bahaman. Datuk Bahaman ni ialah Tok Guru Pramu. Sekarang kuburnya berada di perkuburan surau depan Yayasan Pahang. Jadi apabila saya masih ingat, saya bersama dengan ayah saya pergi di kampung Pramu tersebut, dan ayah saya maklum pada Tok Guru Pramu bahawa Mak Kilau nak muncul. Tok Guru Pramu kata, nah itu orang di hulu tu nak mati. Di hulu tu bermaksud Mak Kilau. Sebab Mak Kilau duduk di darat sikit di belah hulu. Tok Guru Pramu ni duduk di Pramu, di belah Kuala. Dan itu semua kerja Allah lah. Tetapi ada sedikit lah. Saya nampak kebenarannya kalau lihat pada gambar, kalau pergi galeri saya tengoklah. Masa dia mengisytiharkan diri itu, badan dia sihat lagi. Tegap lagi. Boleh berdiri lagi ambil gambar. Dan ialah tegap lagi. Tetapi selepas dia mengisytiharkan diri, tak lama, 2 bulan, 3 bulan, terus jatuh sakit. Dan akhirnya meninggal pada 16 Ogos 1970. Bolehlah kalau kita kaitkan kerana sumpah. Tapi bagi saya tidak. Bagi saya, bila orang mengamalkan sesuatu ajaran dari segi agama, dari Al-Quran ni, ada ulama' beritahu bahawa mereka ni mengamalkan ayat-ayat dalam Quran yang mana ketika nak sampai ajarannya, mereka ni seolah-olah macam dapat hing, dapat rasa. Jadi sebab tu Mak Kilau cepat-cepat dia muncul, kerana dia nak semua anak dia tahu bahawa mereka ni adik-beradik. Itu pandangan saya. Ketika menghembuskan nafas air itu berapa umur? Okay. Semua ketika dia meninggal dunia di rumah mak saya Batu Lima Paya Besar pukul 6.45 pagi 16 Ogos 1970 di atas peha arwah ayah saya, umurnya ketika itu 104 tahun. 104 tahun umurnya. 104 tahun menghembuskan nafas air, kalau dikira itu satu tempoh umur yang panjang lah bagi kita ni. Dan selepas kematiannya Mak Kilau tu, ada yang menyebut tentang amalan-amalan Mak Kilau yang membolehkan dia sihat dan tegap sehingga ke akhir hayat tu. Ada yang menyebutkan tentang mandi embun. Mungkin Tuan Haji boleh kongsi sikit amalan-amalan. Di antara amalan Mak Kilau ya, rutin waktu pagi memang mandi embun. Saya dimaklumkan oleh arwah ayah saya, ketika Mak Kilau ni membuka gelanggang silat dan melatih pemuda-pemuda kampung tu bersilat, semasa tu pemuda-pemuda kampung ramai tak tahu lagi bahawa Tok Guru mereka tu ialah Mak Kilau. Memang dimaklumkan oleh Mak Kilau bahawa mereka diminta mandi embun. Dan Mak Kilau ni mandi embun baginya ialah wajib. Mana rutin hariannya. Sebab dia akan bangun awal sebelum subuh, mengambil air embun daripada daun pisang dan daun sirih yang ditanam di tepi-tepi rumahnya, dan memandi embun menggunakan pergerakan mengambil air sembahyang. Dan dikatakan bahawa mandi embun ni untuk memberi kesegaran dan aura yang positif. Saya ada terbaca rencana, dari segi sains pun mengatakan benar bahawa mandi embun. Dan ada yang mengatakan bahawa Mak Kilau ni ada buntat embun. Ha.
sebenarnya buntak embun tu ialah falsafah istilah Mak Kilau supaya minta kita bangun awal. Nah, maknanya beramal ibadat awal lagi sebelum subuh. Dah mula dah berzikir, dia mandi embun, dia berzikir dan membuat sembahyang-sembahyang sunat yang lain. Itu sebenarnya buntak embun Mak Kilau. Jadi buntak embun tu sebenarnya istilah. Istilah falsafah dia, dia disebut je ini buntak embun. Tak adalah macam kata ada geliga ke apa lah, tak ada. Selain daripada amalan mandi embun tu, salah satu kekuatan dan juga keistimewaan Mak Kilau ni adalah kerisnya tu. Mungkin Tuan Haji boleh kongsi sedikit tentang keris Mak Kilau yang masih lagi yang berada dalam simpanan Tuan Haji sendiri. Okay. Alhamdulillah rezeki saya menjadi diberi amanah untuk memegang keris peribadi Mak Kilau. Jadi keris ini sebenarnya memang keris yang dibawa oleh Mak Kilau sentiasa di tangannya, sentiasa di pinggangnya, sehinggalah beliau nak menghembuskan nafas terakhir. Tetapi apabila beliau berundur ke Kelantan Terengganu, apabila balik semula ke Pahang, keris ini terpaksa beliau sorok kerana bimbang orang tahu kalau nampak keris ini, maka orang pernah kata bahawa dia ialah Mak Kilau. Kerana zaman dulu, keris ini sebagai kad pengenalan lah seseorang. Sebab tu pada keris, dia ada keris Terengganu, keris Kelantan, keris Pahang, macam-macam bentuk. Jadi keris Mak Kilau ni memang keris ori negeri Pahang punya. Di antara kelebihan keris Mak Kilau ni, dekat ulunya, di ulunya situ ada titik-titik putih yang mengatakan bahawa ada yang mengata perak. Dan baru ni saya pergi ke satu madrasah bahawa keris tersebut ada mudi itu beritahu ialah batu apa ni yang ada ke langit kata orang. Meteor. Ha, batu meteor. Okey, batu meteor ni khasiat dia ialah apabila kita letak pada besi biasa, besi biasa tu akan menjadi ringan. Ha, saya pernah pegang satu pedang yang ada batu meteor, memang confirm jadi ringan. Jadi batu meteor dan ataupun perak yang ditanam pada keris Mak Kilau ni, yang diletak pada keris Mak Kilau ni untuk memberi ground kepada pengamal-pengamal ilmu hitam, terutamanya pengamal-pengamal ilmu kebal. Bila dia melihat perak ataupun batu meteor itu ada pada keris, maka mereka rasa perlu menjauh. Jauh. Itu di antara keris Mak Kilau. Tapi bagi saya, keris Mak Kilau ini melambangkan satu perjuangan. Perjuangan yang perlu diteruskan oleh anak bangsa kita sendiri dan juga kita sebagai rakyat Malaysia. Sama jugalah macam keris Tamisari. Ya, sama. Digunakan oleh Hang Tuah, pahlawan juga. Ya. Begitu juga dengan keris Mak Kilau ni. Kita tahu Tuan Haji, Mak Kilau bangkit menentang penjajah pada penghujung 1800. Ya. Pada ketika itu dia masih lagi muda, belia lah orang ya, kata betul. Muda remaja. Jadi macam mana Tuan Haji nak kaitkan semangat belia, semangat anak muda seperti Mak Kilau pada beliau bangkit menentang penjajah itu dengan anak muda kita pada hari ini? Semangat dia tu, semangat juang tu. Pada tahun 1892, Inggeris cuba memperkenalkan, awal lagi, 1890. Inggeris cuba memperkenalkan satu sistem residen dalam negeri Pahang, iaitu negeri-negeri Selat. Jadi ketika itulah pembesar-pembesar negeri Pahang menentang sistem tersebut yang hendak dibawa oleh Inggeris ke negeri Pahang. Apabila ditentang, maka Inggeris memberi tekanan kepada pembesar-pembesar yang menentang sistem residen. Di antara pembesar negeri Pahang yang menentang ialah Datuk Bahaman dan juga Datuk Gajah. Datuk Bahaman ni orang kaya Semantan, kalau sekarang Temeluk lah. Tok Gajah ni orang kaya Indra Gajah ni, dia memegang kawasan Jerantut. Jadi boleh istilahkan macam ni lah.
istilahkan kita boleh membayangkan istilahnya dua orang ni ialah pegawai daerah ketika itu. Seorang pegawai daerah Temerloh, seorang pegawai daerah Jerantut. Dua orang pegawai daerah ni tak setuju. Tapi dulu tak nama Jerantut dengan Temerloh. Jadi maka Inggeris pun menghantar rombongannya untuk sedikit memaksa kepada Bahaman. Jadi Bahaman tidak setuju dan akhirnya berlaku pertumpahan darah, pertumpahan darah di di Lubuk Terua, yang dikatakan kononnya Bahaman membakar balai polis Lubuk Terua. Sebenarnya sejarah itu tak benar. Bukannya bakar balai polis. Sebenarnya Bahaman membakar satu pondok yang dibina oleh Inggeris untuk menyimpan barang-barangan makanan bagi tentera Inggeris. Ini kena betulkan balik dalam buku sejarah. Kalau di Lubuk Terua dah ada balai polis ketika itu, saya rasa tak logik. Lubuk Terua ni bukanlah bandar kampung. Tidak ada balai polis ketika itu lagi. Dan akhirnya terus pergi ke Jerantut berjumpa dengan Tok Gajah dan meminta Tok Gajah menandatangani dan bersetuju tentang sistem residen tersebut masuk ke negeri Pahang. Apabila perjumpaan tersebut berlaku di halaman rumah Tok Gajah, berlakulah pertengkaran. Inggeris bertengkar dengan Tok Gajah, akhirnya didengari oleh Mak Kilau yang ketika itu berumur 21 tahun. Muda lagi. Dia pun pergi melihat, meninjau di halaman rumahnya, dan Mak Kilau masuk campur dalam pertengkaran tersebut. Akhirnya Mak Kilau pun cabut keris, menikam beberapa pengikut Inggeris yang menyertai rombongan tersebut. Maka di situlah dikatakan 5 orang yang mati ketika itu. Dan Inggeris pun mengisytiharkan bahawa beberapa pembesar-pembesar negeri Pahang ini sebagai pemberontak. Dan bermulalah penentangan orang Melayu Pahang terhadap kemasukan Inggeris. Kira pada usia 21 tahun tu, kita boleh katakan bahawa Mak Kilau ni sudah ada rasa tanggungjawab terhadap bangsa dia sendiri. Dan dia berani untuk bangkit bersama dengan pahlawan-pahlawan yang lebih tua daripada dia. Baiklah, selain daripada perjuangan pada usia yang muda gitu, begitulah, apa lagi yang kita boleh kaitkan dengan era kemerdekaan kita zaman pada zaman moden ni, semangat Mak Kilau tu? Saya nak selitkan juga dari segi keagamaan. Sebenarnya semasa Mak Kilau Bahaman Tok Gajah ni menentang kemasukan Inggeris kerana mereka tak nak Inggeris masuk membawa agamanya dan menyebarkan kepada orang Melayu. Dan juga mengatakan bahawa sistem mereka tu lebih baik daripada sistem pemerintahan kerajaan Melayu. Sebab kita kena ingat kerajaan Melaka dahulu lagi hebat menggunakan sistem pemerintahan yang berbentuk mengikut hukum-hukum Islam. Dah hebat dah. Tetapi apabila Inggeris masuk, mereka condemn bahawa sistem pemerintahan Melayu ni tak betul. Mereka memperkenalkan banyak lagi sistem-sistem lain. Jadi Mak Kilau Bahaman Tok Gajah percaya bahawa kemasukan Inggeris di Nusantara Melayu ni sebenarnya kerana nak mempengaruhi dan nak agama mereka untuk masukkan budaya dan agama mereka ke dalam masyarakat Melayu. Jadi dikaitkan dengan zaman sekarang pun, kita perlu berjuang mesti berlandaskan apa yang dibuat, yang telah disebut oleh Al-Quran dan Hadis. Kerana setiap perjuangan tu mesti menuju ke arah agama. Kita ambil contoh pejuang-pejuang bangsa kita seperti Raja Haji Fisabilillah yang menentang Belanda di zaman Kerajaan Melaka. Semuanya kerana ingin menghapuskan pengaruh Portugis dan Belanda yang ingin mengkristiankan di Nusantara Melayu. Jadi benda ni Belanda, Inggeris tak henti-henti melihat bahawa Nusantara Melayu ni perlu dikristiankan. Itu yang sebenarnya. Jadi kesimpulannya, kita jangan benarkan penjajah membawa
perkara-perkara yang tak baik dalam negara kita, khasnya di Nusantara Melayu. Bagi orang muda, perjuangan mesti menjadi tonggak ialah dari segi agama. Sebab Mak Kilau pesan, jaga agama, jaga bangsa, jaga negara. Jangan sampai satu hari nanti bangsaku tiada negara. Kata-kata Mak Kilau ni banyak telah dipakai oleh mana-mana persatuan lah. Pertama disebut ialah agama. Jaga agama dulu. Kerana kita rakyat Malaysia semuanya ada agama. Tak kira bangsa apa. Siapa yang jaga agama, dia akan jaga bangsa dia. Siapa yang jaga bangsa dia, dia akan jaga negara dia. Dan insya Allah Malaysia akan menjadi satu negaranya harmoni dan perpaduannya lebih erat. Jadi berjuanglah dengan apa cara sekalipun, asalkan kita masih lagi berlandaskan kepada agama dan kepercayaan kita. Baiklah, terima kasih Tuan Haji kerana kesudian bersama kita dalam Borak Sekejap pada hari ini. Dan insyaAllah kemerdekaan pada tahun ini yang kali ke-66 dapat kita raikan dengan penuh semangat dan juga keyakinan. Baiklah, itu dia tadi Borak Sekejap bersama dengan cucu Mak Kilau, Tuan Haji Al-Hamadi. Dan kita harap semoga kemerdekaan pada tahun ini yang bertemakan Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan, dapat disambut dengan penuh semangat dan juga patriotik. Terus bersama Paham Media dan saksikan Borak Sekejap di platform kami. Assalamualaikum.